Okay, Assalamualaikum. Good morning. How are you, my fellow students? So, uh, Unit 15, The Obedient Son. Okay, kita masih di bab 15 uh, tentang cakri, ya. Anak yang soleh. Okay, so continue. So, uh, hari tu kita dah buat satu empat tiga dan satu empat empat. Jadi, kita masuk ke muka surat seratus empat puluh lima dalam buku teks ya Kalau ada, boleh buka, ya. Tak banyak. Hari ni tak ada kerja menulis. Uh, teacher nak awak dengar dan kita bercerita, ya. Yeah? Okay, so, let's speak. Tengok apa yang diceritakan. Complete the speech bubbles based on the situation given. Okay, so, yang atas ni dia ada empat gambar. Ah ha, kalau aku tengok gambar ni a uh, macam ayah ini macam ayah dia ya yeah, ya yeah, sakit. Dia yeah, dan lepas tu meninggal <coughs> dan jadi ngah mak dia. Okey, <coughs> apa kisah ceritanya kita teruskan. Mari kita baca ya. Yeah. Chakri's father is on his deathbed. Dear son, please take care of your mother when I'm not here anymore. Chakri promises his father to take care of his mother. Oh, father! Chakri tells his mother that he will not leave her in the village. Okay. Chakri asks permission from his mother to go and find food in the jungle. Okey, sebenarnya dia cerita tapi dia nak kita uh, balas ya apa percakapan, apa yang akan Chakri cakap ya. Dia nak kita tulislah. Okey, kita teruskan. So, ni memang betul ayah Chakri dan dia uh, nazak lah. Maksudnya tenak ya dan akan meninggal bila-bila masa. Tapi sebelum dia meninggal tu, dia pesan dengan Chakri untuk jaga mak dia bye-bye. Dan... Uh, Meninggal ayah dia, jadi Chakri pun kata, uh, apa yang dia kata? Ya, dia, dia kata, saya akan, men saya janji saya akan menjaga mak dengan sebaik-baiknya. Ni ya. Oh, father, I promise I will take care of mother no matter what happens. Ya, apa-apa berlaku dia akan jaga mak dia. Okay. Uh, ini yang dia balas. And then, Uh, di sini dia pesan, dia cakap mak dia lah, dia kata, mak saya takkan tinggalkan awak ya, walau macam mana pun. So, ayat dia, mother, I will not leave you in the village. Ha, sebenarnya berlaku perang kan, jadi mak dia sebenarnya suruh Cakri pergi bawa dirilah untuk menyelamatkan diri tapi Cakri dia tidak mahu, dia nak mak dia ikut sekali ya. Dan of course, mak dia ikutlah. And then yang terakhir ni, uh, mereka dah lari masuk hutan dan Chakri ni dia nak cari makanan lah. Ya? Ah, uh, jadi, dia nak minta kebenaran dengan mak dia. So, dia ada, mother, I will go and find food in the jungle. Jadi, dia akan masuk hutan untuk cari makanan lah kalau tak kebuluran kan. Okay, so ini yang di atas. Kita sambung yang bawah pula ya. Okay, ada perbincangan. Yang pertama, what would happen if Chakri had left his mother alone in the village during the war? Okay, dia tanya. Pada pendapat awak, apa yang akan berlaku pada mak Chakri sekiranya Chakri tak bawa mak dia semasa perang? Apa yang berlaku? Besar kemungkinan. Ah, Besar kemungkinan inilah mati ya sebab... Uh, dah tua ya, mak cakri ni dah bukan sehat ya, so kalau ditinggal memang tak ada peluang mungkin untuk hidup tu rendah lah, so uh, his mother probably would not survive as she is old, mungkin tak tak boleh hidup lah sebab dia tua dah ya, tua dan uzo Okay yang kedua name the types of food that can be found in the jungle so dia tanya, dalam hutan ni ap, makanan apa yang boleh di kita cari. Ah, ya, yeah, dalam hutan kadang-kadang dia ada uh, buah-buahan, ya. Yeah. So, kita boleh makan buah-buahan. Lepas tu, uh, ada juga haiwan, haiwan liar, ya. Yeah. Macam apa? Uh, bukan macam harimau lah, tak boleh makan, kan? Okey, macam ayam hutan, ya. Yeah. Uh, burung, ya. Yeah. Haa, ah, boleh makan. Kalau dapat tangkap, boleh makan. Kalau binatang besar macam apa? Rusa, haa... Uh, ada juga kami hutannya ah boleh itu semua boleh kita boleh makan ya so uh, fruits and wild animals ya uh, buah-buahan dan uh, haiwan liar lah tapi uh, tumbuh-tumbuhan pun boleh juga macam apa kalau ada ubi-ubi ya boleh juga ya okey next one How can they keep themselves safe from wild animals in the jungle? So, bila duduk dalam hutan dia mesti ada haiwan liar kan? Uh, kalau kita tidur macam tu bahaya kan? Mungkin uh, yalah maksudnya terdedah dengan bahaya. Jadi macam mana kita nak uh, supaya tak terdedah dengan bahaya ya? Uh, apa yang kita boleh buat? Ah, uh, kalau awak masih gagah kalau pandai pacak pokok, bolehlah duduk tidur atas pokok kan. Tapi Mak Cakri ni tua dah. So, ah uh, mereka boleh ah uh, buat macam pondok-pondok lah. Uh, buat sedikit biar pun ala kadar ya. Ah, uh, tapi sekurang-kurangnya tidaklah terdedah kepada bahaya. So, okay build a shelter, tempat perlindungan. Nanti bila lama-lama tambah, tambah jadi besar lah. Mula-mula buat satu bilik dulu ke tak ramai yuk dua orang. Okay, so uh, itu saja kelas kita pada hari ini. Uh, tak payah tulis. Uh, kita jumpa lagi minggu hadapan. Ya, yeah. Assalamualaikum. Bye-bye.